Perkenalkan, nama saya Firly Novianda dari Madrasah Diniyah Ilman Nafi'an. Di sini saya akan membacakan Kitab Aqidatul Awam, Nadhom 17-20 beserta jenggotannya dan penjelasannya. Bismillahirrahmanirrahim. Lutun wa Ismailu Isaku kada Yakubu Yusufu wa Ayubu tada Su'aibu Haruna wa Musa wal Yasa Zulkifli Dawuda Sulaiman Taba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Toha Khatimul Daghaya alaihimu salatu wassalamu wa alihim adamatilayamu. Bismillahirrahmanirrahim. Lutun lan Nabi Lut, wa Ismailu lan Nabi Ismail, Ishaku lan Nabi Ishak. Iku kada kaya mengkono-mengkono selawe. Yakubu utawi Nabi Yakub, Yusufu lan Nabi Yusuf, wa Ayubuh tada lan Nabi Ayub. Iku awet iya Ayub. Artinya, Nabi Lut, beliau adalah anak saudara Nabi Ibrahim. Beliau diutus oleh Allah kepada penduduk negeri Sodom. Kaum Nabi Lut sebanyak 4 juta orang. Mereka terkenal berperilaku homo dan lesbi. Kemudian mereka diazab Allah dengan dihujani batu-batu sehingga mereka binasa. Kisah Nabi Lut dan kaumnya disebutkan dalam Al-Quran surah Hud ayat 77-83. Nabi Ismail, beliau adalah putra Nabi Ibrahim dan Siti Hajar. Beliau diutus oleh Allah kepada penduduk di negeri Yaman dan bangsa Amalik agar mengajak mereka mengesahkan Allah, melaksanakan sholat, dan melakukan zakat. Nabi Ishak, beliau adalah putra Nabi Ibrahim dengan Dewi Sarah. Ishak menurut bahasa artinya tertawa. Nama Ishak ini telah ada sejak beliau masih berada dalam kandungan. Nabi Yakub, beliau adalah putra Nabi Ishak bin Ibrahim. Ibu beliau bernama Rifka. Beliau diutus oleh Allah kepada bangsa Kan'an untuk menyeru raja dan rakyat bangsa itu agar mereka menyembah Allah, Tuhan yang Maha Esa. Nabi Yusuf, beliau adalah putra Nabi Yakub. Beliau seorang nabi dan rasul yang diberi kekuasaan penuh di negeri Mesir. Cerita beliau secara lengkap disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran surah Yusuf, mulai ayat 4 dan seterusnya. Beliau wafat dalam usia 120 tahun. Nabi Ayub, beliau adalah putra Is bin Ishak, saudara Yakub bin Ishak. Beliau seorang nabi dan rasul Allah yang sangat terkenal kesabarannya dalam menghadapi berbagai cobaan. Cobaan yang amat berat adalah musibah penyakit yang dideritanya selama 7 tahun, 7 bulan, 7 hari, dan 7 malam. Kemudian ia memohon kepada Allah untuk diberikan kesembuhan. Su'aibu lan Nabi Su'aib, Haruna lan Nabi Harun, wa Musa lan Nabi Musa, wal Yasa lan Nabi Yasa, Zulkifli lan Nabi Zulkifli, Dawud lan Nabi Dawud, Sulaiman lan Nabi Sulaiman, At-Taba awet sopo Sulaiman. Artinya, Nabi Zulkifli. Salah tuh. Nabi Zulkifli, beliau adalah putra Nabi Ayub. Nama aslinya adalah Bashar. Beliau seorang nabi dan rasul Allah dan menjadi raja di negeri Bani Israel. Seorang raja yang terkenal ahli ibadah dan alim serta sabar. Nabi Su'aib, beliau keturunan Nabi Lut, yaitu putra salah seorang dari putri Nabi Lut yang keturunan Madian. Beliau diutus oleh Allah kepada penduduk Madian yang terkenal sebagai penipu dan pencuri timbangan. Jika menjual timbangan dikurangi dan jika membeli timbangan dilebihkan. Mereka menentangnya sehingga mereka disambar petir dan digoncang gempa bumi sampai mereka musnah.
Kemudian Nabi Syuaib diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada penduduk Ahqaf atau Ashabul Aikah. Mereka tidak mau menerima seruan Nabi Syuaib. Maka akhirnya mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dihujani api. Beliau wafat dan dimakamkan di Masjidil Haram di hadapan Hajar Aswad. Nabi Harun. Beliau adalah keturunan keempat Nabi Yakub, yaitu putra-putra Imron bin Kohit bin Lawi bin Yakub. Beliau bersama Nabi Musa menghadapi Raja Fir'aun. Nabi Musa. Beliau adalah keturunan keempat dari Nabi Yakub, seperti halnya Nabi Harun. Mereka semuanya disebut Bani Israel. Nabi Musa diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menghadapi Raja Mesir yang bergelar Fir'aun. Dengan kesombongannya menolak seruan Nabi Musa. Akhirnya keduanya terlibat perang dan Nabi Musa dari Bani Israel itu berhasil melenyapkannya. Nabi Ilyasa. Beliau adalah putra Akub bin Al-Ajus. Beliau diutus oleh Allah untuk meneruskan ajaran Nabi Ilyas, mengajarkan kitab Taurat dan Zabur kepada kaum Bani Israel. Nabi Daud. Beliau adalah putra Zakaria bin Bashiwa. Nabi Daud. Beliau adalah putra Zakaria bin Bashiwa, anak cucu Yahuda bin Yakub, keturunan ke-11 Nabi Ibrahim. Nabi Daud adalah seorang nabi dan rasul yang juga seorang raja, yang terkenal cerdik dan pandai menghukumi atau memusnahkan atau memutuskan suatu perkara dengan adil. Beliau diberi kitab Zabur oleh Allah Subhanahu wa taala yang berisikan pelajaran, pengertian. Salah. Suatu yang terkenal cerdik, yang terkenal cerdik dan pandai dalam menghukumi atau memutuskan suatu perkara. Nabi Daud diberi kitab Zabur oleh Allah Subhanahu wa taala yang berisikan pelajaran, peringatan dalam bentuk nyanyian dengan suara yang merdu untuk diajarkan kepada Bani Israel. Nabi Sulaiman. Beliau adalah putra Nabi Daud. Beliau seorang nabi dan rasul yang mempunyai kekuasaan luas dan ilmu pengetahuan yang tidak dimiliki rasul-rasul sebelumnya. Beliau tidak saja memerintah manusia, tetapi juga jin, binatang, dan angin. Beliau mengerti dan paham bahasa semua binatang yang ada di dunia. Beliau menjadi rasul dan raja Bani Israel setelah ayahnya meninggal dunia. Ilyasu lan Nabi Ilyas, Yunusu lan Nabi Yunus, Zakaria lan Nabi Zakaria, Yahya lan Nabi Yahya, Isa lan Nabi Isa, wa Toha lan Nabi Muhammad, Isa lan Nabi Isa, wa Toha lan Nabi Muhammad, iku khatimun Nabi pengkasan, dak goyah ninggalo siro ing laku seser. Artinya, Nabi Ilyas. Beliau adalah putra Yasin, anak cucu Nabi Harun bin Imron, saudara Musa. Beliau diutus oleh Allah kepada Bani Israel, suatu kaum yang menyembah berhala yang tinggal di suatu negeri bernama Balabaka, akan menyembah kepada Allah. Tetapi mereka menolak ajakan Nabi Ilyas. Bahkan mereka akan membunuhnya. Akhirnya mereka mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa taala berupa peceklik selama 3 tahun. Kemudian mereka meminta kepada Nabi Ilyas supaya diturunkan hujan. Jika ada, mereka akan beriman dan memenuhi seruannya. Kemudian Nabi Ilyas memohon kepada Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan hujan, dan permohonannya itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
maka tanam-tanaman menjadi subur dan binatang-binatang tidak ada yang mati lagi. Kemudian Nabi Ilyas wafat dan tugasnya membimbing Bani Israel diteruskan oleh putra angkatnya yang bernama Ilyasa, yang juga seorang utusan Allah Subhanahu wa taala. Nama nabi dan rasul yang wajib kita ketahui ada 25, di antara lain Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, dan terakhir Nabi Muhammad. Itulah Nabi yang paling mulia.